Masuk tadi. Kali pertama bercinta malam.
Dapat awak seseorang? Saya ditinggalkan. Pelesip-pelesip ini pelesip-pelesip. Betul-betul. Haji saya. Oh, dia punya ketua. Dia ketua pelesip tak? Arazek, Arazek. Motor kuning dengan motor ore. Ramai motor kuning motor ore ni ya. Kita makan cuti. Eh, hey, gimana? Barang baru pasang ke? Barang baru. Barang baru tapi goyang. Goyang? Goyang? Salut tiada kan? Kena pergi bengkel lah. Salut tiada? Ini. Ini. Kena pergi bengkel lah. Ya. Kalau sementara salut tiada? Kat lah. Okay. Nak aku bawa ke? Aku duduk belakang. Okey. Nak aku rak ya. Aku duduk belakang. Nak aku bawa, aku duduk belakang. Dah. Punca. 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 Garuh rakan sebaya. Ha, okey mah. Kamera putus kamera. Raya tak ada kamera ni. Woi. Motor 20,000. Roy, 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 hati kau keras, Roy. Arezek, fighter. Kedai makan. Kedai makan? Aku nak duduk takut pancik pula tayang kan? Nanya pula. Nak duduk bergambar takut pancik pula tayang pakai tiuk. Motor mahal tayang pakai tiuk. Di, dia pakai tiuk eh? Pakai tiuk? Ardi ya? Eh? Ardi? Ardi dia? Oh, gambar dia tak Ardi ya? Ardi. You are late. You are late. You are late. Motor tuti guys. Motor tuti guys.
Nuh kat depan tu. Jamil sekejap. Back. Dia yeah, lama WhatsApp bini dia. Tak payah. Rosak dah. Okay, payah pakai spare ni. Operate lah.